They're gonna need. Ni dia. Kau ambil tadi. Tak ada ammo. Ada ammo dah. Ambil. Sekejap. Ni lah. R99. Aku tak ada ammo tapi. Aku cari ammo. Ada orang revive. Sini, sini. Aku kesilapan. Mungkin. Octane dengan Gibraltar tak silap. Look out! Taking shots. That one's done. That was the last one. Until the next one. Kill leader. Kuat tak buat 8. Senang gila nak KS. Buat plak. Duduk depan muka. Extended light mag here. Ni depan ni. Enemy over there. Nampak seorang. Lagi tengok beratok. Butuh. Kat depan sana ada satu enemy. Let's hunt over here. Oh, squad lain.
Eddie. Ada. Syringe here. SMG here. Gotta hop up here. Heavy ammo fire. Merci. Ada lah, aku buang sikit tadi. Nah, nak ni. Shotgun ammo here. Extended light mag here. Dia masuklah batu. Nasib baik dia cancel. Bodoh tu. Ha? Ada lagi tak guna pun. Nak masuk labat tu masa dia cancel. Nasib baik. Bengong tu. Extended heavy mag here. Level 3. It's mine. Don't. Oh. Sniper stock here. Level 3. That's a funny face. Fence them in, fence them out. Hmm? Ah, 3. Aku dah down Bloodhound. 1 minute. Ring's pretty close. Masa Bangalore. Oh, boleh sih. Oh, tak wasan lah. Aku tengok Bloodhound tu memang dah tak shield lah. Tunggu tak tahu baju apa. Masa Bangalore tu, Bangalore tu ke tak tak dan hit. Oh, nampak. What thing? Package coming in. Jaga sah, box. Eh, kau ni. Okay. Aduh, ciduk pula aram tu.
Oh yeah, don't want to get back home. There we go. Saya nak fire ni, mati lah dia pun. Orang tu kena totem. Eh, kena ni. Oh, berjumah. Di tengah hill. Sini. Okay, nice. Sampai dapat dia. Nice. Ada selit fire ke? Engaging the enemy. Just stopping off my shield. What's kind of wish? Last one's finished. They're all dead now. Recharging my shield. Boleh ni tiba bom ni. Betul, siap. Pegang ni lag. Tinggal satu squad lagi ya. Ada 8. Someone's got a shot on me, pretty sure. Dah dah tu babi. Mai fight dah depan. Target spotted.
Dah kot, next screen kat dia pun. Kena bom aku. Ha? Arti belum? Lagi 11%. Dah set dah sistem. Okay. Beta. Nice. Champions.